sertifikasi kurikulum insyaAllah Baiklah, untuk hari ini kita dah bermula prosesi pendaftaran tadi Kemudian kita ucapan alu-aluan, timbalan pengarah Kemudian sembilan tadi kita dah mula dengan interpretasi course information ataupun maklumat khusus MPU 12012 Kursaunan oleh Puan Nur Azian uh, Tapi kita ambil sawal uh, Kita buat dalam satu jam sahaja uh, Jadi kita akan mula, maksudnya hari ini akan habis awal Okay, ada dua cadangan. Kita habiskan awal hari ini, which is uh, kita masih lagi diinterpretasi topik dua. Uh, kita kalau habis pukul dua, kita habis pukul dua. Ataupun kita nak masuk terus uh, topik tiga pada hari ini. Jadi besok mungkin kita akan habis lagi awal. Uh, dia ada dua pilihan lah. Ataupun kita maintain je. Uh, besok start pukul lapan setengah pagi, setengah uh, pagi juga. Ada cadangan tak? Puan-puan boleh buat pilihan kita flexible lah. Saya tak dapat bagi, bagi chat, baca chat. Jadi boleh tak uh, buka mic untuk bagi pendapat? Sama ada kalau macam contohnya uh, topik 2 habis hari ni pukul 2, kita terus habis pukul 2 ataupun kita continue topik 3 pada uh, selepas pukul 2 nanti tu. Kalau saya better continue teruslah. Okay, continue lain terus. lain tak tahu. Teruskan. Okey, teruskan eh. Uh, jadi besok mungkin kita akan habis uh, lagi awal daripada jadual yang telah diberikan So untuk in, uh, seterusnya kita akan ada interpretasi topik 1, uh, pengenalan kepada keusahawanan, uh, kemudian selepas topik 1 kita akan rehat. Uh, tapi hari ini kalau topik 1 habis cepat kita akan terus masuk topik 2 di mana kita akan rehat tetap pukul uh, 12.30 sehingga pukul 2 petang jadi pukul 2 petang kita akan mulakan dengan interpretasi topik 2 iaitu penjanaan idea pada perniagaan okey kemudian masuk topik 3 kalau sempat okey jadi saya baca juga untuk tentatif Selasa 29 hari bulan so kita akan mula pagi dengan interpretasi topik 3 kemudian interpretasi topik 4 dan seterusnya interpretasi topik 5 dan akhir sekali sesi soal jawab Uh, sesi soal jawab ni yang penting kerana kita akan bagi lika kehadiran Dan terus bagi insert kepada uh, Tuan-puan uh, sebagai sijil lantikan trainer kepada Tuan-puan uh, wakil institusi lah Okay jadi saya harap uh, untuk tertentif hari ni clear uh, Jadi saya bagi semula, saya serahkan semula uh, Apa uh, flow ni kepada Puan Nur Azian. Silakan Puan Nur Azian. Uh, terima kasih Encik Adib uh, untuk penerangan tentatif. Kita akan uh, ikut uh, tentatif dahulu tapi sekiranya awal kita akan ikut macam dibincangkan tadi kita awalkan. Uh, jadi uh, terima kasih kepada trainer-trainer yang masih lagi bersama kami. Okey uh, untuk yang seterusnya uh, Sekejap ya. Saya akan share. Okey. Uh, suka saya maklumkan uh, slide yang saya, kami kami buat untuk uh, tim master trainer adalah uh, berdasarkan daripada nota-nota, daripada rakan-rakan, juga daripada pihak kami dan kami telah murnikan beberapa kali bersama penggubal. Tapi uh, suka saya maklumkan ini adalah cadangan. Maksudnya slide yang kami buat ini adalah inisiatif daripada pihak UPP uh, untuk membantu tuan-puan bagaimana untuk mengajar. So kita dah ready lah semua dengan uh, semua nota-nota jadi cuma agak terlambat. Uh, untuk sesi ni dia agak terlambat kita buat okay. jadi uh, saya faham macam topik satu dah terlepas tapi ini adalah untuk yang akan datang dan untuk topik-topik yang seterusnya yang mana mungkin boleh membantu trainer-trainer di college untuk mengajar so kita dah mudahkan di situ kami cuba mudahkan tapi sekiranya macam tadi ada penambahbaikan ada cadangan uh, boleh dimaklumkan lah okay so nampak ya slide saya jadi uh, slide kami ni kami uh, buat uh, cuba buat pada kami yang boleh, yang membantu mengikut silibus. Okey, tak adalah canggih sangat tapi kami harap dia membantu tuan-puan dalam penyampaian kelas PDP. Okey, so untuk topik satu pengenalan kepada keusahawanan, kita ada CLO di sini hasil pembelajaran khusus iaitu menerangkan nilai-nilai keusahawanan dalam dunia perniagaan yang mana kluster domain pembelajaran yang terlibat adalah uh, A1, Iaitu domain efektif dan melibatkan kluster 3B Iaitu untuk interpersonal dan kemahiran komunikasi Jadi dekat sini dia lebih kepada antara pelajar itu Dan kemahiran mereka lah berkomunikasi Dan dinilai melalui sesi pembentangan lah okay. Seterusnya uh, hasil pembelajaran khusus Yang kedua, slide kedua aktivi, uh, aktiviti PDP Tadi dah maklumkan kuliah 2 jam, tutorial 3 jam Pembelajaran kendiri, tidak bersemuka, pelajar uh, melakukan sendiri uh, uh, Aktiviti PDP mereka 4 jam dan untuk penilaian topik ini Pementangan kita adalah sebanyak 20% Ini mengikut rubrik yang terkini lah yang saya download daripada CCMS Sekiranya ada kesilapan uh, mungkin tuan puan boleh maklumkan Okay uh, subtopik ini yang terdapat dalam syllabus So kita ada 1.1 menjelaskan konsep usahawan Jadi tuan-puan masa memula kelas tu boleh terangkan terus kepada pelajar Untuk topik 1 ni apa yang mereka belajar di 1.1 And then di 1.2 menjelaskan ciri-ciri usahawan ber, aa, berjaya Untuk menerangkan kepentingan, aa, kepentingan keusahawanan lah Kepada diri sendiri, keluarga dan komuniti Okay so kita ada aa, subtopik 1.3 yang mana Last sekali tu macam tadi kita bincangkan yang Puan Melissa juga bagi cadangan. Uh, ada item, di item 10 ada 1.4. Tapi untuk susunan di sini saya masih lagi mengikut uh, di dalam syllabus lah. 1.3.4 0.4. Pihak kami tak boleh mengubah. Itu adalah di bawah pengguban. Okay. Uh, seterusnya, saya terus kepada nota yang saya sediakan bersama tim So uh, yang pertama, saya terangkan tentang sedikit sejarah Perkembangan ekonomi di Malaysia So tuan puan boleh terangkanlah Bila ekonomi di Malaysia ni bermula zaman Kesultanan Melaka Bila ada urus niaga dengan pendatang, ah, dengan pedagang asing Kemudian British masuk, macam mana dia tukar struktur sosial kita Sehingga membentuk juga uh, Perbezaan ekonomi melalui dasar pecah dan perintah. Yang mana dasar ni dia, dia letak kaum Melayu pentadbir dan jadi petani. Kaum Cina di lombong dan juga berniaga. Kaum India fokus kepada perladangan pada masa itu. Sebenarnya pecah dan perintah ni dia membawa efek jugalah. Okey. Okey. Kemudian aa, yang ini saya just aa, buat macam ni lah supaya pelajar tengok pun tak bosan kalau tak menarik uh, puan tuan puan boleh ubah sebenarnya tapi ini adalah daripada kami uh, untuk membantu tuan puan okey uh, seterusnya um, evolusi keusahawanan so evolusi ni adalah satu perubahan atau perkembangan yang berlaku secara beransur-ansur so saya fokuskan kepada selepas merdeka So selepas merdeka kita nak bina negara tu so kerajaan tahu bahawa keusahawanan ni, bisnes ni sebenarnya adalah salah satu perkara yang penting Untuk negara, so adanya Dasar Ekonomi Baru 1971 hingga 1990 di bawah Tan Sri Tun Razak So yang mana masa ni kerajaan dan agensi kerajaan bersama-sama lah untuk membantu Keusahawanan di Malaysia, okey So antara galakan kerajaan saya bagi yang main point saja kat sini memberi bantuan dana kepada individu atau pihak perniagaan untuk mencuburi bidang pengusahawanan, memberi pengiktirafan dan akhir sekali kita ada menubuhkan, kerajaan ada menubuhkan beberapa kementerian lah sehingga sekarang ni untuk membantu golongan-golongan usahawan di Malaysia. Okay, okay. kemudian maksud peniaga, sorry peniaga usahawan dan keusahawanan. So ini uh, saya berfikir masa saya macam mengajar student saya nak terangkan satu persatu apa beza peniaga and then uh, usahawan dan keusahawanan. So saya buat dekat sinilah peniaga saya terangkan iaitu orang yang menjalankan kegiatan jual beli. Tujuan utama untuk mendapatkan keuntungan ha itu sebenarnya peniaga so uh, kalau peniaga ni dia, dia dia pelanggan adalah dianggap seperti raja so dia macam customer is always right itu pada peniaga dia memang untuk untung saja lebih kepada itulah untuk menjana pendapatan okey kemudian Uh, walaupun ada uh, walaupun faktor risiko dan peluang untuk gagal rendah, seorang peniaga akan menghadapi persaingan yang kuat sebab biasanya peniaga ni uh, dia akan terlibat dalam bisnes yang lebih kurang sama sebenarnya. Kadang-kadang bisnes yang masa tu tengah trend hipster-hipster uh, ke uh, masa tu ramailah yang akan join. So itu peniaga. Okey, dia menjalankan sebarang aktiviti secara komersial dan perindustrian dan biasanya menubuhkan perniagaan di pasaran sedia ada. Okey, ataupun menjalankan perniagaan yang mempunyai permintaan tinggi atau dapat membuat keuntungan besar. Orang tak kisah pun ah ha, perniagaan tu dah ramai orang buka, dah ramai orang buka. So dia yang dia fikir adalah macam mana untuk mendapatkan keuntungan. Itu peniaga. Okey seterusnya ini ciri-ciri peniaga membeli barang untuk dijual semula lepas tu peniaga akan menjual barang dengan harga yang lebih tinggi untuk mendapatkan keuntungan mempunyai sifat boleh mengurus perniagaan dengan baiklah dan tidak mencipta barang untuk dijual okey biasanya memang kalau seseorang tu dia boleh berniaga sebenarnya dia seorang yang berani dia memang ada sifat dia boleh menguruskan perniagaan kadang-kadang tak boleh berniaga tapi memang sebenarnya orang yang buka business ni dia memang ada sifat menguruskan perniagaan dengan baik itu ciri-ciri peniagalah okey seterusnya uh, siapa pula kita pergi kepada usahawan so usahawan adalah orang yang membuka perniagaan dia ambil risiko memang nak dapatkan keuntungan tapi lebih kepada dia membantu dari sudut yang lain mencipta peluang pekerjaan uh, mencipta produk-produk yang membantu masyarakat seseorang yang mencipta dan menjalankan perniagaan ada sesuatu yang baru Okay. Dia bagi peluang buka bisnes. Uh, maksudnya ada orang di bawah dia yang boleh buka bisnes lagi. Dia bantu di situ. Dia lebih kepada jangka panjang. Okay. Itu usahawan. Okay. So uh, perkataan usahawan ni. Dia sama je macam daripada uh, nota usahawan yang daripada 2003 Dia sama sahaja, uh, interprono dalam bahasa Inggeris adalah berasal daripada bahasa Perancis So yang ini tuan-tuan uh, boleh terangkanlah kepada pelajar So dalam bahasa Malaysia dia usaha, maksudnya ikhtiar, kegiatan, perbuatan, uh, perbuatan Sebenarnya untuk yang teori ni, kita cuma ada dalam lebih kurang dua jam. Satu jam untuk satu 1 satu, satu jam untuk satu dua. So uh, pada, pada, saya bila saya cuba slide yang disediakan ini memang cukup. Kadang-kadang terlebih sikit lagi sebab kita cuba nak sampaikan tapi jangka masa tu tidak lama lah. So usahawan ni adalah seorang innovator. Okay dia seorang pencipta lah. Okay dia nak, uh, nak cari satu idea yang mana idea ni dia boleh tukar kepada peluang untuk dia tambah nilai masa usaha, wang kemahiran dan uh, akhir sekali baru orang fikir uh, ganjaran dan biasanya memang dalam long term uh, long term punya if effort lah Usaha mereka ni itu usahawan okay kemudian uh, biasanya dibuat secara besar besaran okay dan mungkin menggabungkan beberapa ahli perniagaan okay uh, untuk mewujudkan keusahawanan tu. Dan biasanya uh, usahawan ni kita lebih kenal sebab dia lebih kreatif lah. Macam kalau saya, saya tengok macam uh, contoh lah. Macam Saiful Nang daripada seorang fotografer yang terkenal bertukar menjadi usahawan sosial. Dia seorang yang terkenal dalam usahawan sosial lah. Dia buka, uh, dia ada buka pesan pertanian, dia bagi peluang pekerjaan dan juga dia membantu masyarakat. So itu lebih kepada ciri-ciri usahawan. Dia sanggup terima risiko dan kadang-kadang tak pasti pun apa yang dibuat itu uh, sebenarnya nanti di akhirnya uh, akan ada hasil ataupun tidak. Yang pasti sebenarnya tujuan utama mereka ialah dia orang ada idea baru untuk di, dikeluarkan lah. Okay. Seterusnya uh, saya beri uh, dekat sini beza usahawan dan peniaga berdasarkan ciri-ciri yang saya uh, senaraikan. Uh, yang ini memang dah ada di nota-nota nota yang dahulu sebenarnya tuan-puan saya tanya saya hanya kompal, saya ambil dari beberapa nota utama untuk kita buat dalam satu slide inilah. So untuk usahawan kita boleh tengok ciri daripada masa, sifat pekerjaan, pembuatan keputusan, usaha, pengambilan risiko dan juga matlamat. So ini beza usahawan dan peniaga yang mana tuan-puan nanti boleh terangkan kepada Pelajar, saya rasa untuk bab satu uh, Tuan Puan tak ada masalah sangat Sebab dia lebih kepada introduction Okey, Tuan Puan pun sebenarnya Walaupun bukan bidang, sebenarnya Dah ada uh, pengetahuan Untuk uh, uh, Topik satu ni lah Mungkin uh, dari kami Kami membantu Okey, seterusnya uh, sambungan dia uh, Daripada perbezaan usahawan dan peniaga Ini adalah dari segi sifat Okey, usahawan ni dia Intuitif dia lebih macam mana dia nak faham sesuatu dan macam mana nak jadikan yang idea itu kepada sesuatu yang real and then dia nak buat untuk kepentingan masyarakat, okay, untuk pembaharuan. Sedangkan peniaga sebenarnya kalau macam pelajar lah dia berniaga online, itu peniaga dia nak kira untung. Macam mana kira untung nanti, dapat untung tak? And then um, risiko kegagalan pun lebih tinggi kepada usahawan sebab dia sesuatu yang tidak confirm lah apa yang dia buat itu. Okey, fokus beza daripada fokus, persaingan. So ini adalah ciri-ciri yang saya senaraikan. Mungkin daripada pihak tuan-puan ada banyak lagi. Okey, jadi tuan-puan tiada masalah, tiada kesalahan untuk maklumkan kepada pelajar aja yang saya masukkan ini yang pada saya uh, saya senaraikan yang pentinglah kita masukkan. Tapi sekiranya tuan-puan ada lebih daripada yang saya beri, tuan-puan boleh berikan kepada pelajar. Okay, so sampai sini. Boleh tuan-puan? Okay, so uh, saya sambung. Apa itu keusahawanan? So slide saya ni ada 56, saya, saya rasa 56 slide dia agak panjang lah. Jadi keusahawanan adalah satu proses mencari peluang perniagaan, mencipta sesuatu yang baru dan juga membangunkan dan mengembangkan perniagaan. Jadi definisi keusahawanan kita boleh tengok kat sini Satu proses inovasi dan penciptaan usaha baru melalui empat dimensi utama Membabitkan individu, organisasi, alam sekitar dan proses So kita ada dua uh, tokoh dalam bidang keusahawanan uh, okay, Yang menyatakan skumpeter uh, ni dia kata keusahawanan bermaksud organi Organisasi atau firma yang menggabungkan sumber-sumber Okey, produk, servis, sumber-sumber bahan mentah, kaedah pengeluaran, pasaran, buruh untuk melakukan, melaksanakan sesuatu, uh, sesuatu perniagaan lah. Dan naik pula mendefinisikan keusahawanan sebagai penghasilan keuntungan kesan dari uh, menerima risiko yang tidak pasti. So sebenarnya banyaklah lagi definisi-definisi keusahawanan yang mungkin tuan-puan boleh dedahkanlah kepada pelajar. Okay, so saya suka cakap so. Okey, jadi kemahiran keusahawanan saya kurangkan. Kita uh, kalau saya uh, simpulkan, saya ringkaskan ada tiga kemahiran yang perlu ada. Yang pertama untuk menjadi usahawan perlu ada kemahiran dalam menguruskan kewangan. Actually untuk bisnes pun Uh, even kita kehidupan seharian pun pengurusan kewangan adalah perkara yang terpenting sebab bagi usahawan dia penting untuk menentukan bajet, menentukan kos, kos operasi, macam mana nanti nak laporkan penyata pendapatan, penyata kewangan, okay and then ke pengurusan inventory, macam mana keluar masuk stok. Uh, macam mana sistem yang digunakan, macam mana proses, kita guna macam mana Macam mana barang tu nak dihantar logistik sampai kepada pelanggan Dan akhir sekali bila kita keluarkan satu produk ataupun perkhidmatan Macam mana kita nak jenamakan Dan yang paling penting macam mana kita nak buat pemasaran Sebab biasanya uh, pengguna ni dia akan ingat sesuatu yang catchy Sesuatu yang trendy, sesuatu yang sekarang ni kalau budak-budak muda Hipster, suka yang hipster So macam mana kita as a usahawan Nak buat satu penjenamaan Dan membuat marketing Okay So uh, dekat sini saya ringkaskan peniaga usahawan dan Keusahawanan, so bila tuan-puan dah terangkan uh, Cadangan saya Dalam slide saya, di akhir tu kita ringkaskan Apa maksud peniaga, Apa maksud usahawan Apa maksud keusahawanan So dekat situ pelajar Boleh uh, kaitkan lah setiap satu tu perbezaan dia. Okey. Okey. Uh, 1.1.3 jenis-jenis perniagaan usahawan masa kini di Malaysia. So uh, bila saya buat nota ni, saya tanya juga dengan penggubal apa maksud jenis-jenis perniagaan. So dia kata uh, adalah perniagaan yang trending kini di Malaysia. Okay. Uh, jadi saya ada senaraikan serasa banyaklah. Yang ini semua saya memang search. Perniagaan trending. Okay, perniagaan trending di dunia. Di Malaysia saya gabungkan. So antaranya dropship, fashion, perniagaan dalam talian, runner. jadi yang ini tuan-puan boleh, mungkin boleh terangkan dan minta pelajar baca je nanti. Sebab kalau dalam tempoh dua uh, jam, actually untuk teori dia agak takutlah tak sempat. Jadi mungkin tuan-puan boleh bagi tahu jenis perniagaan dan pelajar kalau ni uh, kalau di rumah baca tak faham boleh tanya. So kita ada dropship antaranya fashion, perniagaan dalam talian, runner, uh, pre-love, okay, food truck, blogger, reviewer, uh, e-book, tuition online. Okey, sejak PKP ni, ini antara bisnes yang paling melonjak, mengaji online, Uh, personal shopper okey uh, banyaklah personal shopper ikea shopper macam-macamlah okey and then uh, produk kecantikan kesihatan frozen food produk makanan pembaikan telefon dan juga pc uh, penulisan konten website atau media sosial uh, ini antara juga yang boleh menjadi uh, satu bidang yang banyak dapat permintaan lah sebab kadang-kadang tidak semua peniaga usahawan dia pandai untuk buat konten untuk menarik minat nak buat soft sell hard sell bukan semua orang pandai buat ayat so ini antara jenis-jenis perniagaan yang ada potensi lah perkhidmatan penterjemah mereka grafik okay jurugambar gambar stok ini yang siapa-siapa yang, yang ada kemahiran ambil gambar and then jual Okey sebab selalunya jualan uh, dalam ringgit Malaysia luar lah Okey dolar And then service professional untuk sediakan account uh, Apa sahaja boleh uh, diiklankan lah Diwujudkan perniagaan dan lain-lain perkhidmatan Okey saya nampak macam mencuci kenderaan Datang ke rumah, membersihkan rumah, melipat, menggosok pakaian So ini adalah antara bisnes-bisnes masa kini lah Yang mendapat permintaan Okey. Uh, seterusnya saya tambah sikit sebenarnya dia uh, ini untuk pengetahuan semua sebab uh, tak semua pelajar tahu bila dia nak tubuhkan perniagaan dia nak tubuhkan perniagaan jenis apa, pemilikan apa. So saya terangkan secara ringkas saja kita ada milikan tunggal, perkongsian, uh, syarikat sendirian berhad. Sebenarnya syarikat ni dia ada dua di bawah tu sendirian berhad dan awam berhad tapi saya terus buat di situ sendirian berhad, awam berhad, koperasi dan perbadanan awam. So uh, untuk pemilikan perniagaan ni tuan-puan boleh terangkan sedikit uh, dan maklumkan kepada pelajar lah Biasanya pelajar kalau pelajar berminat dia akan bermula dengan milikan tunggal atau perkongsian Jadi nak mendaftar mungkin uh, itu di bawah tuan-puan nak mendaftar boleh SSM Ataupun kalau di Borneo uh, dia lebih mementingkan pendaftaran di bawah uh, pihak berkuasa tempatan lah majlis daerah Okay, so lesen penjaja pun Boleh dikira sebagai satu pemilikan Jadi boleh terangkan kepada pelajar Perkongsian macam mana, milikan tunggal Macam mana, itu ciri-ciri dia lah Jarang kita, jarang ada Tapi jarang, jadi pelajar bila dia kata Macam mana saya nak buka bisnes ya Tuan, uh, uh, Cik, puan Okey kita mulakan dengan milikan tunggal. Kalau you ada partner kita mulakan dengan perkongsian. Nak pergi ke mana? Jadi tuan-puan boleh ajarlah kepada maklumkan kepada pelajar dedahkan. Untuk yang selanjutnya mungkin tuan, aa, pelajar boleh buat, membuat pembelajaran kendirilah, Di study. Okey. Okey, seterusnya ciri-ciri usahawan berjaya. Banyak sebenarnya ciri-ciri usaha, usahawan berjaya. Ini saya masukkan yang ada mungkin ada yang tertinggal, jadi tuan puan boleh tambah. Tapi ini antara yang saya masukkan lah, pandai mengambil peluang, berilmu, berani mengambil risiko, kreatif dan inovatif. Okey, so pada saya yang ini saya tak terangkan detail lah pada tuan puan. Tuan puan aa, saya rasa aa, memang bab satu pun dah lepas, topik satu dan tuan puan pun memang maklum tentang ciri-ciri usahawan berjaya. Okey bijak mengambil peluang, dynamic, berdaya saing, inisiatif, disiplin dan konsisten and then kita ada kejujuran dan kepercayaan, proaktif, berorientasikan matlamat. Maksudnya usahawan biasanya dia ada matlamat dia. Apa dia nak capai? Dalam setahun, tiga tahun, lima tahun. So idea yang dia keluarkan tu dia nak realisasikan. So memang dia ada matlamat. Okay memang cabaran tu banyak. Okay. Dan uh, kemahiran memujuk. Tak kisah. Sebenarnya untuk menjadi seorang peniaga pun kena ada kemahiran memujuk. Tapi usahawan sebab dia akan deal dengan banyak lagi pihak. So kemahiran memujuk adalah salah satu ciri-ciri yang perlu adalah. Okey seterusnya tegas, uh, guna strategi mempengaruh, okey keyakinan diri, ada satu perancangan strategik, macam mana dia nak buat rancangan So perancangan strategik ni biasanya perkara awal lah yang usahawan tu kena fikir Macam mana daripada perancangan strategik tu nak jadikan dia sebagai satu operasi Dan adanya perancangan teknikal juga di situ okay. Dan uh, mementingkan kualiti kerja Sebab biasanya uh, peniaga dia akan ambil apa yang usahawan dah uh, buat, uh, dah design dah hasilkan. So pada usahawan sepatutnya usahawan mesti ada ciri mementingkan kualiti kerja. Committed. Sebab usahawan ni dia punya kerja tak ada, tak ada masa 85. Dia bila-bila. Okay masa dia memang bila-bila. So dia tak ada dia, dia tak ada satu yang ni lah rigid. Dia fleksibel. Dan mesti pandai cari maklumat. Sebab tu ada usahawan yang dia memang banyak idea, Uh, memang pandailah tapi mungkin ada satu segi Contohnya nak buat uh, Pemasaran secara sekarang ni Kita gunakan media sosial okay? Gunakan IT, gunakan teknologi Jadi mungkin tiada kemahiran So usahawan yang bijak dia sentiasa mencari Maklumat macam mana nak buat begini, begini okay? Macam mana nak upah So ada maklum maklumat Di situ lah macam mana Maksudnya untuk bantuan ke apa memang usahawan sentiasa Ada info lah and then Mesti gigih Okey sebab keuntungan tu dalam jangka masa panjang, tidak pasti dan kita tak tahu. Okey, risiko dia memang tinggilah. Okey, so itu antara ciri-ciri usahawan yang saya senaraikan, saya rasa dalam 16 ke dalam 20. Jadi mungkin daripada pihak tuan puan as a trainer kalau nota yang tuan puan guna sebelum ni lebih daripada itu dia tiada masalah. Okey, ini yang saya senaraikanlah untuk Slide bagi membantu tuan-puan sebagai Guide. Okey seterusnya Kita pergi kepada kepentingan Keusahawanan kepada diri sendiri Keluarga dan komuniti Jadi kita mulakan Kepada diri sendiri. So kita Ada empat di situ. Saya ambil Empat. Meningkatkan Taraf hidup. Memaksimumkan Potensi diri. Mendapatkan Keuntungan dan menyumbang Kepada pembangunan masyarakat Dan negara. So kat sini saya tak ada Buat penerangan terperinci lah. Okey, saya tahu tuan-puan dah lama jadi lecturer berpengalaman Memang banyak yang terlibat dengan usahawan Lagi-lagi lecturer college community kan kita kita multitasking Semua boleh Okey, so uh, saya faham, saya percaya tuan-puan boleh describe, boleh terangkan Explain nanti pada pelajar Okey, seterusnya untuk kepentingan keusahawanan kepada masyarakat Pertama, mewujudkan peluang pekerjaan Meningkatkan taraf hidup menjadi sumber inspirasi dan mewujudkan dan memperbagaikan pilihan barang dan perkhidmatan. Okey. Uh, last, kepentingan keusahawanan kepada negara. Ini untuk kepentinganlah yang last kepada negara. Uh, semua saya letakkan empat-empat-empat setiap ciri-ciri itu -ciri diri sendiri masyarakat negara selain empat empat untuk negara meningkatkan pendapatan negara meningkatkan pembangunan negara meningkatkan pertukaran wang asing dan mengurangkan kebergantungan okay salah ejaan sikit kepada negara luar okey itu untuk topik 1.1.3 tak silap saya dua Uh, sekejap uh, 1.2 lah di bawah 1.2. Okey last sekali 1.3 sesi temu bual usahawan, sesi temu bual dengan usahawan yang berjaya. Jadi dekat uh, sini Uh, yang pertama 1.3.1 memilih usahawan Jadi macam kami di pihak master trainer saya sendiri Saya tidaklah memberi uh, satu guide yang lengkap A, B, C, D, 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 nak tanya apa, nak tanya apa, nak sediakan apa tapi saya berikan apakah persediaan general yang tuan-puan uh, perlu maklumkan kepada pelajar. Uh, itu apa yang pengkubal maksudkan, sampaikan. Jadi saya terjemahkan di dalam slide ini. So kita ada sebelum sesi temubual, okay, uh, memilih usahawan yang memenuhi kriteria diterap, uh, ditetapkan. Okey jadi uh, A memilih, mempunyai lesen perniagaan. Jadi lesen ni kita tidaklah fixkan kena lesen apa. SSM uh, wajib. Jadi sebab setengah negeri uh, macam Sabah contohnya sebab saya pernah berkhidmat di Sabah uh, SSM tu tidak diwajibkan tapi untuk dapat lesen majlis daerah tu wajib. Jadi PBT pihak berkuasa tempatan dan lain-lain. Lesen penjaja pun kita boleh terima. Tak kisahlah milikan tunggal, perkongsian, syarikat dan yang semestinya uh, diharap Ini cadangan daripada pihak kami, uh, usahawan yang dipilih itu adalah warga negara Malaysia Sebab kita nak tengok keusahawanan di Malaysia dan perniagaan itu kalau boleh uh, At least beroperasi satu tahun dan ke atas. Tak naklah baru hari ini uh, buka kiosk Uh, minggu depan pelajar dah pilih dia Kalau boleh sebab kita nak cari Usahawan yang berjaya, kita nak tahu macam mana At least berjaya tu maksudnya Dari segi usahawan tu ada Long term, dia dia punya jangka Hayat tu agak panjang sikit Sebab kalau seminggu, sebulan tu Kita susah nak describe uh, Berjaya ke, ikut Kriteria ke, jadi cadangan daripada Pihak uh, kami satu tahun Tapi sekiranya tuan-puan dah bagi tugasan Tiga tahun ataupun tak ada prasyarat ini pun tiada masalah lah Okey, tiada halangan kat situ. Mungkin tuan-puan ada justifikasi sendiri. Ini adalah guide daripada kami. Kemudian uh, mempunyai premis. Premisnya ni tak adalah kita tetapkan, tak adalah kami tetapkan uh, kena ada kedai, kena ada kilang. Tidak. Dibuat di rumah, ada kios, ada gerai penjaja pun tak apa. Asalkan dia me, uh, adalah satu uh, peniaga yang memang dah mengikut ciri yang ke atas. Dia dah beroperasi satu tahun dan ada lesen. Okey at least ada lesen lah. Ini cadangan saya. Tapi sekiranya masa tuan puan laksanakan penilaian tu tak perlu ada lesen tapi dah berjaya, itu terpulang. mungkin tuan puan ada justifikasi. Okey. Okey, dekat sini ada apa-apa pertanyaan tak? Okey, Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam. Okey. Uh, yang ini, okey, pendapat saya lah. Ha. Okay. Ini Uh, saya harap cik adik boleh sampaikan kepada bahagian kurikulum lah. Okey lepas uh, puan Azam present so saya nampaklah apa kefahaman kita ke atas kurikulum kita lah. Okey sebenarnya yang puan Azam bagi yang bahagian persediaan ni this one kita perlu masukkan dalam soalan sebagai syarat pemilihan uh, usahawan yang pelajar nak interview ini bukan dalam isi kandungan lah. Itu yang saya nampak lah. Ini adalah sebahagian daripada kita punya penilaian. So kita perlu masuk dalam soalan. Bahawa pelajar, syarat pelajar memilih ke okay, uh, usahawan. Inilah syarat dia. Kita tak perlu letak benda ni dalam isi kandungan silibus kita. Itu Itulah pandangan saya. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan Marissa. Nanti kami akan uh, maklumkan, uh, Encik Hadi akan maklumkan kepada unit yang terlibat tentang cadangan cadangan-cadangan penambahbaikan yang lah. Terima kasih atas uh, good uh, suggestion daripada puan. Okey, saya terus uh, teruskan yang ke slide seterusnya 1.3.2 mengenal pasti soalan yang sesuai untuk sesi temu bual tadi sebelum ini semasa. So uh, untuk semasa, yang ini pun saya tidak rigid ya tuan-puan. Maksudnya kena ada ni, kena ada ni saya cuma terangkan biodata usahawan. Uh, jadi di pihak uh, trainer dekat college nak masukkan apa biodata kat situ. Okay and then uh, sebab memilih bidang keusahawanan Sebenarnya untuk temubual ni saya rasa daripada top uh, kursus Kod uh, yang lama lagi dah ada dah So uh, saya hanya ikut dan saya sedikit ubah suai lah tambah baik. So uh, sebab usahawan memilih bidang keusahawanan and then uh, bagaimana pemilihan perniagaan dilakukan iaitu cara menjana idea. Ini yang di topik Uh, dua itulah sebab bila kita tengok kepada penilaian untuk pemerintah kena ada topik satu dan topik dua. Jadi uh, saya nampak di sini kena ajar dahulu seke, uh, sedikit pelajar untuk topik 2.1 uh, macam mana nak jana idea and then barulah mereka laksanakan sesi temubual. Sebenarnya lah sebab bila tengok dekat penilaian tu dia masukkan topik 1, topik 2. Jadi kalau kita topik 1 tu uh, kita maklumkan dulu pada pelajar apa pembentangan yang mereka akan buat tapi mereka akan laksanakan selepas topik 2.1 tu kita ajar. Itu pada sayalah sebab pelajar akan tahu macam mana uh, nak menjana idea, macam mana uh, proses penjanaan idea. Okey kemudian boleh bertanyakan kepada usahawan jenis pemilikan perniagaan yang usahawan miliki. Apakah perkara-perkara yang memotivasikan usahawan? Ada tak cabaran dan macam mana usahawan atasi? Kemudian sepanjang bergelak usahawan, apakah kejayaan yang mereka dah perolehi. Tak kisahlah pada pelajar, pada kita contoh uh, itu bukan satu kejayaan, itu perkara yang biasa. Tapi pada usahawan kalau dia kata kejayaan, kita bentangkan nanti. So maksudnya kejayaan, apa yang usahawan tu rasa itu adalah kejayaan. Dapat jualan yang banyak, hasil jualan habis, terpulang. Dan akhir sekali nasihat dan cadangan dari usahawan bagaimana untuk menjamin kejayaan dalam perniagaan So dekat sini sebenarnya masa-masa temu bual tu Pelajar telah diajak untuk berkomunikasi Dengan yakin Lepas tu macam mana bila usahawan tu bagi jawapan Pelajar nak terjemahkan idea Nak masukkan dalam slide nak bentangkan Okay uh, So dia, dah dia maksudnya dia sesuai lah kalau saya tengok pada efektif Pada domain Efektif. So kalau yang ini ini cadangan daripada saya lah. Kalau tuan puan ada uh, cadangan penambahbaikan, ada cad uh, idea uh, bagi tahu uh, bagi tahu pada kami ataupun isi link yang kami dah bagi dalam uh, kita punya Google Meet ni lah di bahagian message tu. Uh, so ini daripada kami lah. Okay, yang ini mungkin kalau ada siapa-siapa nak bagi idea ke cadangan ke. Okey, so saya teruskan. Uh, ni last sekali melaksanakan sesi temu bual lah. Okey, ini memang saya ikut selibar satu-satu. Kami as a master trainer tak ada uh, tak ada hak untuk mengubah. Tapi ini kami cuba membantu tuan-puan lah macam mana nak buat. Uh, maksudnya macam mana, memang ramai yang tak jelas. So saya cuba sebagai, kami cubalah sebagai pemudah cara. Okey, jadi untuk subtopik ini, Uh, semasa sesi temubual, uh, perkara pertama membawa surat pengesahan pelajar kat metrik. sebab ini mengikut pengalaman saya lah, daripada 2003 uh, masa saya ajar SPP bila uh, kita nak interview, kita kena bawa pengesahan dan sebelum pengesahan tu sebenarnya, kita dah ada surat makluman temubual dari institusi, surat rasmi jadi usahawan-usahawan pun dia yakin, oh ini memang projek pelajar kerjasama tu akan jadi lebih baik Okey apa yang saya praktikan apabila kita bagi surat makluman yang bahawa pelajar ini sekarang ni sedang terlibat uh, dengan pembentangan sebagai salah satu penilaian dalam mod, uh, kursus yang diambil usahawan biasanya jarang menolak untuk ditemu bual and then uh, bagi tahu pelajar memakai pakaian yang sesuai okey memang biasalah pelajar kadang-kadang ada pakaian yang tak sesuai so kita maklumkan awal-awal and then masa interview tu bawa peralatan jangan datang lenggang kangkung kosong even pen dengan notepad pun tak ada nota tak ada so kita maklumkan and then jaga adab sebab kadang-kadang usahawan yang bertemu bual tu muda tapi dia dah ada pengalaman dia berjaya so jaga adab okey ataupun orang tua orang yang lebih Uh, yang dewasa lah, okay. So macam mana uh, ketika menemubual tu untuk menjaga etika, memberi salam, perkenalkan diri, macam mana intonasi suara, okay. So kita terangkan dan akhir sekali mematuhi peraturan kesihatan keselamatanlah yang berkuasa dari semasa ke semasa macam sekarang ni uh, kita di era endemik ni, uh, okay. Macam mana uh, SOP SOP tu patuhi, okay. Uh, seterusnya. Uh, membentang. Ha, ini macam tadi selepas sesi temubual uh, pelajar sediakan slide. So ada dekat bahagian kendiri pun diberikan masa untuk pelajar sediakan uh, buat. Uh, salah satunya sediakan slide secara soft copy dan hard copy dan uh, bersedia untuk sesi pembentangan dan pesyarah uh, akan memaklumkan uh, kriteria pembentangan berdasarkan rubrik permakahan. So kita maklumkan dulu kepada Pelajar, apakah kriteria-kriteria yang akan diambil kira semasa pembentangan okey jadi dekat sini saya ikut kepada uh, rubrik yang diberi di dalam CCMS so kita ada kriteria yang pertama mencari dan mengurus pelbagai bentuk maklumat 15% maksudnya kat sini masa interview tu mungkin akan ada tersasar cerita kita tanya ni and then mungkin uh, Usahawan tu dia ada sejarah, nostalgia, dia pun tersasar sikit. So as a pelajar, student yang interview tu, bagaimana penapisan maklumat tu dibuat. And then pengurusan, agihan kerja. Sebab dia kerja secara kumpulan kan. So uh, macam mana dalam rubrik tu diberikan lah kriteria pengurusan. And then komunikasi lisan, kejelasan idea, keyakinan idea, keberkesanan dan artikulasi idea. So terangkan pada pelajar Kalau tuan-tuan perasan dekat rubrik tu dah terangkan dah Kejelasan idea tu macam mana Keyakinan idea tu macam mana Keberkesanan dan artikulasi idea tu macam mana Dan last sekali Kemahiran keusahawanan So daripada hasil temubual tu Apa uh, yang diperolehilah Pengalaman keusahawanan So uh, efektif tu Derma efektif tu untuk pelajar Secara live merasai uh, Dunia keusahawanan Maksudnya dia ada pengalaman itu ada dan last kali mengenal pasti peluang keusahawanan 20%. Ini ini yang saya ikutlah. Ah uh, kalau yang saya rasa ada perubahan dalam rubrik sebab sebelum ni masa saya sediakan slide agihan dekat sub kriteria tu aspek tu dia ada perubahan. Okay, so uh, minggu lepas bila saya check balik, oh dekat CCMS dia dah ada sedikit yang barulah. Mungkin tuan-puan memang dah perasan tapi macam saya sebaik saya terfikir oh, mungkin ada perubahan. Jadi saya periksa benda memang ada sedikit perbezaan lah dari segi peratusan, dari segi sub-kriteria untuk rubrik. Okay, yang ini tuan-puan boleh terangkan kepada pelajar lah. Okay, so last kali. Itulah saja slide saya uh, Jadi uh, ada tak pertanyaan Daripada pihak tuan-puan Untuk slide satu ni sebab Slide satu ni saya tak ada ni sangat Sebab ada pengenalan and then ini pun Dah minggu keempat Tak silap saya Jadi uh, dah maksudnya Puan sebenarnya dah habislah Cuma dari pihak kami Barulah ini kesempatan masa yang kami Adalah untuk terangkan kepada tuan-puan Jadi kalau ada Sesi ada pertanyaan Uh, ataupun cadangan daripada tuan-puan uh, bolehlah uh, diajukan. Ya. Yeah. Okey. Okey. Sekejap saya share semula. Okey, okay, sebelum. Sekejap. Sekejap ya. Okay, so uh, sekejap ya. Uh, yang di bahagian mana tadi, Cik? Uh, oh, yang ini. Eh, atas lagi. Sekejap ya. Uh, okay. Yang, yang ini ke? Yang ni. Okey ni. Okey. Jadi cadangan cik tadi untuk yang ni. Sekejap ya. Okey. Sawan dengan peniaga. Okey. Okey. Terima kasih. Good idea. Okey. Ada yang lain? Uh, assalamualaikum Puan. Okey. Puan Puan rasa jenis uh, Perniagaan tu Penting tak dalam topik Satu ni uh, Maksudnya yang, uh, Milika yang Tunggal. milikan Tunggal berkongsian. Uh, Kalau saya lah Semangat hmm. saya mengajar Bila saya tak terangkan Bila uh, pelajar interview ke uh, Usahawan ataupun bila pelajar Dah keluar dia nak bisnes Perkara pertama yang mereka hadapi Adalah apa pemilikan perniagaan yang ada kat Malaysia apa yang sesuai dengan mereka sebab tu untuk topik satu ni saya hanya sediakan satu slide at least uh, pelajar maklum apa dia jenis-jenis pemilikan Dia bukanlah satu subtopik dalam kita punya syllabus tu Tapi saya rasa itu untuk kita pendedahan kepada pelajar Sebab kalau kita masuk pertandingan mana-mana pun Yang dianjurkan oleh KPT ke, agensi lain ke, JPKK ke Pelajar tu salah satu syarat kena ada mendaftar perniagaan Jadi kita as a mentor ke, pembimbing ke, pesyarah pembimbing ke Pada saya untuk topik satu ni tak ada masalah Untuk kita just maklumkan kepada pelajar dekat Malaysia ni apa jenis-jenis pemilikan perniagaan yang ada supaya at least pelajar dia boleh uh, dia ada sedik, dia ada maklumat. Oh sebenarnya macam ni. Okey dan untuk negeri-negeri uh, contohnya tak sama. Ada yang wajibkan SSM, ada yang pihak berkuasa tempatan. Uh, itu pandangan saya lah puan. Okey. <coughs> Jadi saya pun rasa benda itu penting. Tapi yeah, dalam dalam kita punya subtopik dalam silibus khusus tersebut tak ada pun langsung tak langsung tak ada masukkan benda tersebut. Yeah. Jadi saya cadangkan jenis pemikiran perniagaan di Malaysia ni dimasukkan sebagai salah satu subtopik ataupun sub-subtopik dalam 1.0 lah. Okay. Dalam pengenalan kepada keusahawanan Okay. Sebab boleh. kita perlu dedahkan kepada pelajar. Kalau tak mereka pun tak tahu dia nak daftar perniagaan jenis apa. Ah ha, betul betul. Ah ha, okay, sebab still. tu saya harap benda tu boleh dimasukkan lah. Uh, okay, uh, Insyaallah nanti kita akan panjangkan. Sebab kalau ikut makluman pemelisa pun uh, silibus ni masih belum lagi ada pemurnian, ada uh, penambahbaikan. Saya rasa mungkin daripada pihak yang berkaitan dia akan take note lah untuk yeah. penambahbaikan. Penambahbaikan ni. Okay, kalau puan okay. boleh isi juga link tu. Saya memang galakkanlah puan. at least kita kuat dekat situ supaya topik ini dimasukkan subtopik ini. Saya rasa sebab ini adalah platform semua orang yeah. ada dekat sini. Ini okay. adalah platform yang terbaiklah untuk yeah, salah satu cara kita beri maklum balaslah daripada kita beri secara individu pun kadang-kadang benda tu tidak dipandang sebenarnya sebab terlalu ramai. Kalau yeah. kita 100 orang bagi maklum balas, tengok pun dah pengsan. Okay so, so saya harap ini platform yang terbaiklah. Harap-harap wow. Cik lah Ya betul dan sampaikan kepada kurikulumlah untuk ya, memudahkan betul. kita membuat penambahbaikan sebenarnya. Betul hmm. betul Puan. Saya pun setuju lah bengkel ini salah satu daripada sumber kita untuk mencari cadangan-cadangan penambahbaikan lah. Terima kasih Puan. Dan satu poin dua ya menjelaskan ciri-ciri usahawan berjaya. Okey, kita yeah. perlu terangkan kepada pelajar tentang ciri-ciri usahawan. Hmm. tapi dalam subtopik 1.21 kita hanya terangkan kepentingan keusahawanan sahaja. Yeah. So saya cadangkan masuk subtopik lagi 1.1. 1.2.2 menerangkan ciri-ciri usahawan berjaya. Oh, Maksudnya, tambah tambahlah ni cadangan puan. Yes, sebab dalam tu tajuk besar dia ciri-ciri keusahawanan, tapi dalam tu dia langsung tak ada sentuh pun tentang ciri-ciri keusahawanan ciri-ciri usahawan yang berjaya lah. Uh, sebab kita mungkin dekat situ dia dah fokus kepada ciri-ciri yang usahawan yang satu poin yang dekat topik besar tu lah ciri-ciri usahawan berjaya pada satu poin dua tu. Tapi saya take note juga cadangan Puan. Okey sebenarnya kalau kalau kita okay, kita buat kurikulum kalau kita ada topik besar menjelaskan ciri-ciri usahawan berjaya then kita ada subtopik kan 1.2.1. Yeah. So sepatutnya kita masukkan juga di dalam 1.2.1 Kalau yeah. kita tak ada 1.2.1 Kita setakat menjelaskan ciri-ciri usahawan berjaya dan memadai Sebab kita tahu kita nak ajar ciri-ciri keusahawanan Bila kita masukkan sub 1.2.1 Terangkan kepentingan Kita langsung tak mention pun perlu terangkan ciri-ciri usahawan berjaya So macam saya, saya just follow Ajar kepentingan lah, saya tak ajar pun ciri Kalau ikut silibus lah ha. hmm, okay. Itu sebab tu saya kata macam hmm. yang saya kata tadilah Bukan nak ungkit lah, bukan nak condemn ke apa tak Sebab tu maksud saya Apa yang penting dalam silibus Yang kita nak ajar kepada pelajar Yang pelajar nak tahu Contoh dia yang 1.3 dan 1.3.4 atau 1.4 itu kita nak pelajar buat penilaian nak buat tugasan mereka so itu perlu masuk dalam soalan sebenarnya itu sajalah pak lu balas saya terima kasih harap jangan ambil hati ya. saya takut bila saya bercakap orang ambil hati ada tak ada hmm. uh, mungkin ada uh, jawapan daripada cik adi uh, okey uh, assalamualaikum uh, terima kasih kepada puan melisa uh, kami akan me uh, teknot lah, uh, cadangan-cadangan yang baik daripada Puan uh, Cuma kadang-kadang bila kita nak tambah subtopik Puan uh, Dia cabaran dia dekat SLT sebab bila uh, SLT kita 80 uh, Jadi kalau kita tambah subtopik banyak uh, dia akan burst dekat SLT Jadi kalau SLT kita lebih daripada 80 jam uh, Jadi kita punya dokumen curriculum tu memang masalah uh, Sebab itulah kalau kalau uh, selalunya uh, Memang kita ambil yang paling simple sahaja uh, Berkaitan dengan top, uh, kita punya general topik dengan subtopik Dan kalau ada masa lebihan daripada pesyarah yang nak mengajar input-input yang lain dalam subtopik Dalam topik tersebut uh, Pesyarah boleh uh, ajar uh, uh, Di dalam kuliah ataupun di dalam kelas lah bersama pelajar Maksudnya dia tambah nota sendiri kepada pelajar jika ada lebihan masa Secara asasnya memang kita nak bagi yang paling asas Uh, tapi saya boleh pas, uh, ada cadangan daripada puan maksudnya cadangan puan juga benar saya akan maklumlah kepada pengubal untuk kita tengok semula uh, sebab kita tak nak bus SLT kalau bus SLT uh, kita ni dokumen maksudnya ada ada permasalahan dalam pembahagian SLT kita tu baik puan eh saya ambil maklum terima okay. kasih puan sama-sama Assalamualaikum Okey, okey. Saya lupa pula nak onkan ni. Okey, ada apa apa lagi uh, daripada puan mana tadi? Saya, Nozi Hananda daripada okay. Kuala Langat. Okey. Uh, saya nak bagi cadangan. Uh, boleh ke uh, apa sebab kita punya subjek ni NPU kan dan semua program ambil lah kan. Semua pelajar setiap program ambil. Uh, so cadangan saya untuk lebih um, Orang kata pelajar dapat pengalaman yang lebih bermakna uh, Kita uh, wajibkan contohnya uh, Kalau pelajar pelancongan dia kena interview usahawan pelancongan Kalau elektrik uh, dia kena uh, Interview usahawan elektrik Cadangan saya lah sebab dari situ banyak dia orang akan belajar Dan uh, Sedikit sebanyak menepatilah Kita apa Misi kementerian kan Nak lahirkan usahawan daripada Pelajar-pelajar kita ni Daripada pelbagai bidang Bukannya daripada pelajar SPT saja uh, Faham-faham puan uh, So memang, memang Menarik cadangan puan Nanti kami panjangkan Maksudnya nanti pelajar-pelajar uh, Dia akan interview usahawan Mengikut bidang masing-masing lah Haa ah, ya sebab ah, contoh macam ah, sen lepas saya saya persyarah ah, SPP. Okay. Sem lepas Saya ajar budak SPP lah pelajar SPP ah, Kalau SPP ni Pada saya tak kisahlah dia nak pergi Interview usahawan mana-mana sebab memang ah, Peroperasian perniagaan ni Macam luas kan ah, Sem ni saya ajar SPL SPL 3 ah, So saya memang dalam soalan tu Saya memang ah, tulis kat situ Cari usahawan ah, Di bidang pelancongan Ha, jadi uh, diorang dah buat tu saya nampaklah banyak impak daripada diorang dan uh, nampak memberi sangat memberi inspirasi lah pada diorang dan diorang pun masih berminat nak uh, nak uh, buat juga uh, Perniagaan dalam bidang pelancongan tu. Okay, assalamualaikum sekali lagi. Okay, okay. Uh, saya nak bagi pandangan dengan Puan Nozehan lah. Okey kalau kita set soalan kita boleh maklumkan kepada pelajar kita kita boleh tetapkan bidang tapi dalam silibus kurikulum jangan kita tetapkan seperti yang kita sebutlah ikut bidang sebab kita kena ingat sebab uh, mungkin ada kawasan uh, college community bukan di kawasan yang senang mencari kalau dia ada 20 pelajar so mungkin kedai yang buka elektrik contohnya hanya ada dua je dalam tempat tu jadi semua serbu kedai tersebut so kita perlu secara umum lah macam yang silibus sekarang okey lah so terpulang kepada kita yang buat soalan kita nak student kita pergi kepada sesuatu bidang ataupun macam mana terpulang kepada pensyarah jangan kita strict dekat kurikulum nanti orang yang laksanakan tu akan menghadapi masalah lah Memang yang Puan Nur Zehan punya pendapat tu baik. Okay, so cuma saya apa yang saya nampak nanti pensyarah yang laksanakan tu akan menghadapi kekangan sebenarnya. Kalau orang yang di college community tu di bandar dia okey tak ada masalah. Pelajar tu boleh ada banyak pilihan. Kalau tempat tu bukan dekat bandar, dekat tempat yang kedai pun terhad, satu jenis perniagaan, ada satu je ataupun dua, dia akan hadapi masalah. Itu pandangan saya lah. Terima kasih. Uh. Terima kasih Ayuh. puan Melissa ah, tapi uh, saya Banyak, saya faham ah, ah, okay okey. Tapi saya rasa a ah, ah, kejap ya Puan Azihan tak maaf saya rasa macam Puan Azihan maklumkan tadi pun saya rasa itu bukannya yang nak diubah dalam silibus. Betul tak Puan Azihan? Ah, just bukan, untuk bukan. saya rasa Puan Azihan minta saya masukkan dalam slide yang tadi saya buat tu untuk tambah sikit. Maksudnya tambah sikit di bahagian a uh, yang preparation tu Mungkin pelajar digalakkan mengambil Mengikut bidang masing-masing Saya rasa itu cadangan uh, Yang Puan Ruzihan tadi maksudkan Betul tak Puan? Ah Betul-betul, lepas tu ah. Ah, satu lagi macam ah, ah, Dekat Bukan, ah, tak tahulah Pada saya lah, kita janganlah Hakkan ah, usahawan tu di kawasan ah, Sekitar kolej yeah. je Sebab sekarang ni ah, Pada saya, ah, teknologi Memang boleh, ah, boleh buat dalam Google Meet apa kan, macam yeah. Uh, sudah saya pun dekat uh, Kuala Langat ni tak ada sangat usahawan pelancongan. Jadi dia ambil dekat rumah dia orang kat Shah Alam. Uh, so bila dia balik dia buat uh, temu buah tu. Uh, dan satu grup lagi dia buat temu buah tu uh, melalui Google Meet dan dia rekod video. So saya nampak uh, sepanjang saya boleh tengok lah sepanjang uh, sesi dia tu betul-betul dia buat ketak. Uh, maksud so, saya macam tu lah. Adalah orang kata kita hadkan pada tempat kita saja kan. Betul lah kami pun dari pihak master trainer tak ada nak fixkan uh, tem apa temu buat tu secara bersemuka ataupun online terpulang kepada kreativiti setiap pesarah yang mengajarlah dan uh, mungkin Cik Adib ada respon untuk ni Okey uh, terima kasih puan Nozihan atas sebenarnya satu cadangan yang sangat baik dan sangat uh, maksudnya maksudnya lah untuk kita punya Uh, pelajar uh, maksudnya kita uh, bagi tugasan interview mengikut bidang uh, dari pihak kurikulum uh, memang kita tak lah. maksudnya uh, tak mention tak akan mention dalam dokumen tapi dia boleh uh, kepada kreativiti pesara, bagaimana pesara tu dia nak me uh, melihat. kalau dia nak pergi kepada fokus bidang uh, then dia boleh pilih kalau budak tu pelancongan pelajar tu pelancongan dia akan minta semua usahawan pelancongan which is dari segi guideline lain kita boleh bagi guideline lah tapi cadangan yang puan Zehan bagi kita akan masukkan dalam slide pun okey juga which is kita tak ada macam bermaksud ada yang macam ada satu college tu dia satu bidang saja jadi dia akan apply kalau dia nak usahawan cari je lah mana, mana usahawan dia tak perlu program pun tapi kalau ada apa college yang nak ikut bidang itu terpulang sebenarnya itu lebih bagus sebab kita nak student kita memahami ataupun bersedia daripada sudut uh, kalau dia nak buat bisnes pelancongan ke ataupun bisnes uh, fashion ke dia dah ada knowledge sebab dia dah ada pengalaman interview uh, bersama usahawan-usahawan yang dalam bidang. Uh, jadi dia terpulang kepada kreativiti uh, pesara bagaimana dia nak adapt benda tu dalam, dalam apa kepada pelajar. Uh, yang penting dalam penilaian uh, pelajar deliver apa yang uh, item-item ataupun apa perkara-perkara yang ada dalam rubik nah, itu yang lebih pentinglah tapi kalau nak ikut bidang it's good lah which is a good idea lah Puan Nur Terima kasih Puan Terima kasih Puan uh, Ada uh, idea lain cadangan lain sebelum kita take five and then kita akan masuk ke topik yang kedua Okay. Uh, okay boleh boleh Encik, Encik saya, saya nak tambah sikit kan, kan kita okay. Sekarang kan dulu kita hipster kan Maksudnya mana kafe hipster Kita akan pergi Tapi sekarang mungkin kita boleh memperkenalkan Macam student makanan-makanan uh, Korea Which is kita ada CU2U Mart lah Macam Family Mart yang jual makanan Korea Kita ada Dubuyo uh, Maksudnya bukan maksudnya Hipster dan juga makanan Korea tu pun dia sebenarnya bersaing uh, Kan Maksudnya kita ni dipengaruhi K-pop juga, uh, begitulah. Maksudnya kita punya bisnes pun uh, makanan kita pun uh, di, di, maksudnya dipengaruhi oleh K-pop sedikit sebanyak. Uh, saya fikir macam itulah. Ini maksudnya acknowledge lah kepada para pelajar. Mungkin maksudnya kita boleh bercerita saja kepada apa kepada pelajar. Okay, itu saja puan. Uh, Siti nak tanya uh, kali apa? Kita dah bincang ke pasal rubrik dengan uh, PB? Ya, uh, untuk rubrik dengan PB kami tim master uh, itu bukan di bawah kami sebenarnya untuk kita oh, bincangkan okay. uh, rubrik itu nak, nak baiki di mana tapi sekiranya tuan-puan ada cadangan memang pihak uh, BPN minta isi link yang diberilah tapi sekiranya ada nak dimaklumkan kat sini mungkin kita dah ada wakil Encik Adib untuk terus puan cadangkan. Lagi senang Macam tadi yang Puan Melissa <laughs> cakap lah. uh, Tapi untuk bincangkan uh. secara direct uh, Itu bukan kami uh, itu, Tapi itu saya yang... akan buka sesi perbincangan Masa soal oh. jawab Pada ujung oh. sekali lah okay, so. ha, Boleh eh okay. Puan eh ha, Boleh boleh Okay terima kasih Puan Okay uh, So kita akan take five uh, Lima minit uh, Sebelum kita mula pada topik dua lah So Tuan Puan boleh berehat juga